Assalamualaikum dan salam sejahtera. Kembali lagi bersama kelas Bahasa Melayu bersama Cikgu Marliza. Baik, hari ini Cikgu akan ajar awak untuk membina ayat. Okey. Jadi kita tahu Cikgu akan ajar cara yang betul untuk membina ayat supaya selepas ni awak lebih mudah untuk membina ayat. Jadi hari ini kita akan buat latihan pengukuhan asas bina ayat. Jadi awak perlu bina ayat berdasarkan frasa kerja yang telah diberikan di sini. Okey, cikgu bagi contoh bagaimana awak perlu bina ayat tersebut. Okey, awak perhatikan isi dahulu jadual ini. Okey, kemudian berdasarkan maklumat dalam ni barulah awak bina ayat untuk memudahkan awak bina ayat. Okey. Baik, jadi kita tengok di sini. Dalam kotak yang pertama, subjek atau siapa. Jadi, siapakah yang terlibat di sini? Okey, mungkin ini adalah seorang ibu. Okey, jadi kita boleh tulis ibu. Ataupun kakak ke kan? Ibu pun boleh, kakak pun boleh. Okey, yang mana sesuai. Okey, kata kerja yang terlibat apa? Okey, kata kerjanya ialah mengemop. Jadi awak boleh letak di sini mengemop. Okey, jadi dia sedang mengemop lantai. Boleh letakkanlah mengemop lantai. Okey, apa objek yang terlibat? Okey, dia ada mop. Okey, dia ada baldi. Okey. Jadi kalau awak rasa perlu letak, awak boleh letak. Okey. Jadi kita letak sahaja. Okey, mop, baldi. Okey. Lantai tu pun kira objek juga. Okey, lepas tu penerangan. Okey, penerangannya. Okey, awak boleh sambungkan ayat tu menggunakan perkataan-perkataan ini. Supaya atau kerana atau agar atau nyatakan tempat. Okey, jadi kenapa agaknya okey ibu mengemop lantai? Apa tujuannya? Okey, supaya lantai bersih kan? Jadi kita boleh letak di sini supaya lantai bersih. Okey. Jadi bila dah ada maklumat ni, mudahlah kita nak bina ayat. Jadi kita boleh bina ayat yang lengkap. Seorang ibu mengemop lantai. Okey. Jadi dia menggunakan mop. Jadi cikgu rasa tak perlu letak perkataan mop. Sebab ini pun dah menunjukkan bila mengemop, kita tahu akan dia akan guna mop. Okay, jadi tak perlu. Jadi cikgu tak nak gunakan objek tu. Jadi tak payah. Lantai ni pun dah mewakili objek sebenarnya. Okay, supaya lantai bersih. Okay. Jadi begitu caranya. Okay, kita cuba tengok contoh yang kedua. Okay, contoh yang kedua. Okay, kita isi sekali lagi setiap satu ini. Okey, subjek, siapa yang terlibat di sini? Okey, kita boleh kata beberapa orang murid lelaki ataupun budak lelaki lah. Jadi siapa? Kita boleh tulis itu budak lelaki. Apa kata kerja yang terlibat? Okey, bermain bola. Okay, bermain. Apa objek yang terlibat? Okay, apa objek yang terlibat? Sudah tentulah bola. Okay. Okay, jadi untuk penerangan. Okay, kita boleh guna supaya, kerana, agar, tempat. Okay, tempat. Dia bermain bola di mana? Di padang. Padang kan? Padang. Kenapa dia bermain bola? Agaknya kenapa? Kita boleh nyatakan sebab. Okey. Untuk menyihatkan badan. Boleh juga.
untuk menyihatkan badan. Ataupun kalau tak nak menyihatkan badan, kita boleh juga letak untuk mengisi masa lapang pun boleh. Untuk mengisi masa lapang. Jadi bila dah ada maklumat ni, bolehlah kita tulis ayat yang lengkap. Okey. Tiga beberapa sebab takkanlah main bola sepak tiga orang je kan. Beberapa orang budak lelaki bermain bola di padang untuk mengisi masa lapang. Okey, baik. Jadi cikgu dah pun tunjukkan dua contoh. Okey, jadi awak boleh teruskan untuk latihan-latihan berikut dia. Ada 20 gambar dan jadual. Jadi cikgu nak awak lengkapkan ayatnya berdasarkan contoh yang cikgu dah beri tadi. Caranya mudah saja, awak ikut saja cara ni. Okey, mula-mula awak isi dulu jadual ini. Okey, lepas dah isi, awak buat ayat yang lengkap. Okey, harap ini dapat membantu awak.